السلام عليكم. Ini orang Menuka, orang Menuka. Orang Belik Bukit. Ini Belik Bukit, ini Bukit ni sebab tu panggil Belik Bukit. Oi, orang banyak. Orang masuk tu mesti nak makan. Ha, ni tempat masuk. Oh, antarabangsa dah pani. Tak tahu lah tuan dia suruh. Oi. Macam-macam. Oh, ni santang sudah orang satu ni. Ini poh pula dah. Masya Allah. Ha. Ini isteri apa-apa Ahmad ni. Tuan telefon ni. Oh, cantik. Ah, ni santan. Pula. Tak tahu tuan suruh cakap. Ah, ni nasi. Aku ingat nak masuk antu je nak. Cuma. Masuk tu. Ni kasi berek ni arok. Hai dok dok dok. Nak tengok Om Nano. Ah daging daging. Oi. Aku sedap dia kata dapur. Habis tem. Kelo kelo. Oi. Dapur kat sini. Kau nak cek rumah ke sana? Eh, ni. Ah, ni okey ah. Oh, gana honti kam tanoh puno. Anak tono. Oh, anak tono. Tono honti kam di gana. Anak dako hayan do ikut pun okey no, laju ikut pun. Anak dako tono. Wei, gelak kali jo. Tak jadi. Tak jadi. Tahu ya. Kena tambah gula sikit. Oh, kena tambah gula sikit. Oh, tu manis sikit. Ah, tu manis sikit tengok kan tadi ya. Oh, manis-manis. Oh. Kalau boleh tengah kilo lagi sedap. Oh, kalau boleh tengah kilo lagi tu ha. Oh, anak dara pun laju hak ikut ni. Tu semua anak dara. Oh, anak dara semua ni. Oh, muda banyak, hak tua sikit. Umur baru 60. Oh, ada hak yang 60, ada hak 15, ada hak 12, macam-macam ah. Ada hak 10. Ha. Ada hak 10 ban ni. Nuka. Ah, tu tuan umur tu, baju hijau susu tu. Tuan umur tu, hati kam laki yang kenyak tu. Hak lama tu. Oh, masuk cepat, masuk cepat. Eh, tengok hari dah. Ya. Lelo hia ni hang pi. Ha, tengoklah, tengok. Tutup
Tuh, kau yang tuh. Maka kebah ni deh. Hak cucut ni, maka kebah ni. Wah, aduh, hangat. Tuan umur tu pegang balang tu. Boleh okok, boleh okok. Hai. Sebab dapat yang kat sana. Tanggung orang pun yang tak rakam hantar pergi tak nu. Hantar pergi tanah? Hantar pergi mana ya laku. Oh, wala, kau masuk. Kata-kata lah, kata-kata susah, sakit-sakit tak. Dah ada sakit, dah tak boleh. Alih lah nak tengok entah kau, gula. Entah kau gula tu. Entah gula. Awak. Ha? Oh, boleh isi kelah isi sikit. Oi, sedap je bablah dah poi. Hai, sekawah hingga isi saja oi. Oi. Rakap, rakap. Hingga suka kita. Bagi nasi je. Ha. Sebudak. Oi, bakal sini, bakal sini. Bakal sebudak orang main. Dia waktu nak bekerja ya sama dia nak makan ni mengelak lah tu. Betul je. Kau ni. Ha, ni orang masuk ni, orang masuk. Untuk kau masuk. Rabi'ah, Rabi'ah. Jangan gelaklah gigi dah, kau orang cukup. Pasal jangan gelak nak kat sana. Tanya lah. Ha? Tanya lah. Tak jadi kau nak walaupun. Tak jadi lah. Eh, gula siapa ni ha? Nak sedap gini ni. Gula biar. Haa, biar. Mana tukang gula ni ha? Umur 12.5. Oh, okey tu. Tapi oh, mana tuan gula ni? Oi, menungkat dagu pula. Kam kenyam, kenyam nasi. Oh, tak apa belah tu. Masak lagi, hak budak saja hak jemur. Oh, tengok om nuka tu, tengok om nuka. Jom. Duduk bengkau makan nasi. Tepi jalan besar, tepi jalan raya, jalan raya. Jalan pun belum siap lagi. Jalan tak siap lagi.